inilah kucing yang olo-olo tidur. Misikan nikmat. Terentok, udah gini. Terentok. Sare ya. Hei, hei. Ye. Yeah. Udah ngelang. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Eh, udah. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Hei, hei. Bangun, bangun. Hei. Bangun, bangun, bangun. Wake up, wake up. Nah, bangun. Sari Minangkarak. Iya, abangnya si Toronto. Toronto. Nyai. Tas di mana sare wayah kieu aduh ni raos urang bangun. Hei. Ade. Rantau. Si Bohai yang mana? Kucing si Bohai. Ada si Bohai. Kerkulam alias molor. Bohai. Si Bohai. Hei. Taranto, mama si Bumil.